Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hari ini 19 hari bulan Ogos 2020. Semalam 18 Ogos, seorang lelaki dipercayai diculik di sebuah kedai makan di Jalan Bintang Jaya 2 Miri pada pukul 4 petang. Tetapi bagaimanapun, mangsa telah dilepaskan semula pada pukul 7 petang selepas hampir 3 jam diculik. Beliau dilepaskan di hadapan sebuah bank di Bandar Miri juga. Okey, alhamdulillah, kurang 12 jam dari kes penculikan tersebut, semua suspek yang dipercayai menculik mangsa telah pun ditahan polis. Seramai 5 orang suspek telah pun ditahan pihak polis Miri pada jam 1 pagi tadi. Semua suspek berusia dalam lingkungan 18 hingga 40 tahun. Pada yang belum subscribe, sila subscribe di bawah. Sampai situ dulu. Assalamualaikum.